Ha, kebersihan rumah Sangat penting Termasuk dapur Termasuk semua ha, Kalau kita mandikan jenazah di masjid tak ada masalah Di surau tak ada masalah ha, Tapi kalau di rumah tu Bersihkan rumah Apalagi yang ke sebelas Bila nak mandi di rumah Perlunya uh, Dibuat tirai nah? Tirai atau bidai penghalang Tempat mandi Kemudian apa lagi? Perlu disediakan Tempat helai Tuala bersih Kalau kita nak mandikan di rumah Ini semua di rumah ni Di rumah 13 Sediakan uh, Kain basahan Kain basahan untuk lelaki Kain pelekat lah Kalau perempuan kain batik Kain basahan Orang lelaki pakai kain pelekat Orang pakai batik Apa kelebihan dia? Katalah kita nak mandi jenazah Kita guna kain putih Kain putih sebagai Kain basahan Memang nampak bagus tapi kesan dia nipis. Katalah kita letak kain nak bagi mandi nanti kain putih. Kita letak kain putih, kain putih bila kena air sahaja dia menjadi sangat nipis. Nampak aurat dia. Tapi kalau kita pakai kain belikat, untuk lelaki, kita bagi pakai kain belikat, dia tebal dan tidak menampakkan auratnya. Kalau orang perempuan kain batik daripada situ mesti tutup sampai di jangan dedahkan buah dadanya. Orang, orang lelaki kita lentang macam tu. Ada jenazah dia orang sentuh. Ni bagi pakai masa mandi. Memang bagus tapi masalah najis tu akan melekat di belakang. itu ha, kalau jenazah ada di aa, kerusi macam ni digunakan mula sebelah kedah atas palung kita hanya letak kain macam tu biar di bawah terbuka senang najis mengalir keluar ah ha? boleh sentung tapi kita kena ingat bila kita sentung najis yang kita buang itu dia akan melekat pada kain dan kena kepada tubuh jenazah mandiat tidak sah ada najis jadi seeloknya ya tuan kita lentang kain untuk lelaki perempuan kita panjangkan sampai ke dada dia kalau perlu kita potong, kita potong kain berkenaan. Tengok keadaan saiz mayat macam mana. Kalau besar, kena perbesarkan kain. Kalau kecil, tak ada masalah. Macam kawan kita ni, Pak Arun ni, dia macam ni sudah cukup. Pasal apa kena lentang? Sebab nanti kita nak kalif di belakang. Kita tak mahu menampakkan aurat dengan sengaja. Itu kaedah dan petua. Kebiasaannya kalau kita mandi di setengah-setengah tempat, kakak kampung ni, ada orang tertentu ni, kita tak tahu mari dari mana Dia berminat untuk nak ambil kain basah Kapur baru Air mandi jenazah Sebarang benda yang ada pada jenazah Dengan tujuan sihir Kalau boleh kita jangan bagi Ini kain basah ni Mati pada hari selasa selalunya Saya pernah bagi mandi dekat sini juga Orang tu mati hari selasa Saya guna kain basah ni kan ha? dia minta nak beli Dia minta saya nak bagi Sebab digunakan untuk tujuan yang tidak baik apa siapa nak kenangan kalau nak satu set jenazah pergi dah kedai minta satu set 10 set boleh minta kan dekat saya pun boleh beli kan ok kain basahan kemudian apa lagi kalau di rumah kita kena blender daun bidara blender air daun bidara berapa lain ha. <coughs> kalau saya cukup lah lebih kurang saya ambil gaji lah 21 lain Perlukah blender? Tak perlu Ambil daun bidara Okay Ramas-ramas dalam air Tapi syarat ambil air bidara Apa fungsi bidara? Pertama melembutkan mayat Yang kedua apa? Yang kedua dia uh, Menghilangkan sihir Kalau ada sihir Pada jenazah Kalau ada Dalam perubatan Islam ni Memang sangat berkesalah Bidara Blender Soalan cepu mas Kalau tak ada bidara Air daun rambutan Daun rambutan juga boleh menjadi pengganti Air dan selasih I mata kucing Tapi keutamaan adalah di Darah sebab disebut oleh Rasulullah SAW Tapi buat masalah Bidara berlambak lambak Kawasan kita Sekarang ni dia ada jual Paket ke apa tu Boleh digunakan Tak ada masalah Bidara ni disebut dengan jelas oleh Rasulullah Campuran daun bidara dengan Kapal harus okay. Ini alternatif dia Baik Yang ke lima belas Biasanya kalau di kampung-kampung akan potong halus-halus daun pandan atau bunga-bungaan. Perlu ke banyak? Tidak perlu. Sekadar nak bagi wangi saja. Kalau dia pandai ni satu hingga tiga lain cukup. Jangan pi potong satu perdu, satu besen kita nak bubuh jenazah. Tak payah. Sekadar perlu saja. Dalam bidang ni sekadar perlu saja. Berapa lain? tidak ada ketetapan. Tapi ambil ganjilah sunat kita lima, tujuh, 5, 7, 11, 21 lain. Setelah kita selesaikan di rumah kita tu segala urusan barulah kita buat hebah. Sunat membuat hebahan kematian kepada siapa? Kepada keluarga. Kepada siapa? Kepada sahabat handai. Kepada siapa? Masyarakat yang mengenali jenazah. Kepada siapa? Kepada jawatan kuasa masjid atau surau yang menguruskan jenazah. Sunat dibuat hebahan. Tetapi kalau kematian itu melibatkan maruah keluarga misalnya kena gantung sampai mati, penyakit berjangkit, itu boleh dirahsiakan. Tapi kalau kematian biasa Sunat kita buat hebahan Baik Hebahan Kemudian hutang ha, Bila masa sesuai nak diklaim hutang Masa tengah ramai Ataupun jenazah nak dibawa ke kereta Ke tempat masjid Masa tu kita kena buat Hebahan hutang Kalau ada hutang halal kan Kalau nak tuntut-tuntut dengan keluarga Keluarga kena sanggup Menjelaskan hutang-hutang Melibatkan hutang-hutang peribadi jenazah Sebab apa? Kalau kita berhutang tertangguh amalan Sampai kepada Allah Subhanahu Taala. Kemudian yang ke-17 Yang ke-18 Menangis Ini perkara sering berlaku Menangis teresak-esok Tidak ada masalah Yang haram Berdosa Yang pertama meratak Pak Harun mati habis Tak ada-ada Laki hinse macam Pak Harun Meratak Meronta Memukul badan Ini dipanggil sebagai Adat jahiliah Adat jahiliah yang berdosa Menangis terkesak-kesak Keluar ayat hingus pun tak apa Tak ada masalah Okey... Kucuk je lah Berambut yang mata Bini parun kucuk Tak ada masalah Kucuklah... lah Ayat hingus Tolong lap Sampai sedih gigi ha, Lap hingus <gul> Jangan ayat hingus meleleh Menuh kera jenazah Ok Timbul pula masalah Kalau cium batai semayang Mayat tak batai lah Mayat sudah tidak ada apa -apa hubungan Yang batai bini dia Dia tak batai semayang Kucuklah... Ha?